Ini adalah limau Bali Sangkis yang ditanam di tepi rumah, yang banyak buahnya dan lebat. Lebat buahnya. Jadi banyak, contohnya macam ni ya. Cukup banyak. Masuklah yang ni. Dan yang ini. Kalaulah kita ada kat rumah pokok limau Bali Sangkis yang sentiasa berbuah, alangkah seronoknya dapat kita makan hari-hari dan merasai buah yang kita tanam sendiri.